cute tau. Makan lah. Anak buku ni. Lawannya bidadari kita. Apa? Kita dah makan. Sini kan? Tak sabar dia. Saya dekat sini. Tidak bersabar. We have cafe here. Ya. Makan apa dia? Ni apa? Saya pun tak ada. Ada lah, saya pun tak ada. Dah buka? Tak dah. Mana lah kita makan? Kita nak order apa? Ayam. Kita order apa? Kita order nasi ayam. Dulu tak boleh dulu, dia kena zoom. Lawa lah. Dalam tu dah pergi mana lagi tu, nak beli apa lagi tu, nak beli apa lagi Mina tu. Look at that.
Apa tu Instagram eh? YouTube. Sekolah mana? Dia tak dengar lah, sekejap. Dah, tak betul. Thank you.